Kerajaan negeri akan membekalkan tambahan 10 unit mesin bantuan pernafasan di Hospital Sibu. Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, ini bagi menambah baik kemudahan kesihatan sedia ada hospital berkenaan. Tambahnya, pusat kuarantin PKRC juga akan ditambah dan perkara tersebut akan dikendalikan oleh Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bahagian Sibu bagi mengenalpasti tempat yang sesuai. Di bawah undang-undang darurat sedia ada, kerajaan boleh menggunakan mana-mana bangunan untuk dijadikan pusat kuarantin. Kita adalah di bawah darurat. Kerajaan boleh meminta dan juga menggunakan apa juga bangunan bagi kita digunakan dalam kita hendak lengkapkan penularan COVID-19 mengikut undang-undang darurat yang ada. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media selepas menghadiri taklimat berkaitan situasi semasa pandemik COVID-19 di Sibu. Ketua Menteri juga menyeru semua ketua masyarakat dan ketua kaum memainkan peranan mereka dalam memastikan penduduk di bawah jagaan mematuhi SOP dalam mengekang penularan COVID-19. Kaum orang asli di Kampung Senrop, Tanah Tinggi, Lojeng, Gua Musang, Kelantan sepakat